tu serik je. Tengok tu, oi, jorannya, oi. Bangun, Pak. Oi. Iya. Oh, oi, Mak. Oh, oi, Mak. Oi. Dua orang ni makan nyamuk. Dah telur. Oi. Ikan selangi, Bro. Selangi sungai. Air dalam pergi juga, Bro. Tengok, Bro. Dah seminggu ni, Bro. Mantap. Sing. Susrek ni. Tengok tu, oi, jorannya, oi. Oi. Iya. Oh. Oi, Mak. Oh, oi, Mak. Monster lagi, Bro. Babon. Babon, mantap, Bro. Mantap. Rantau kasih, Bro, setelah banjir. Akhirnya kita dibangunkan juga, Bro. Bro. Oh, ui. Akhirnya kita dibangunkan juga, Bro. Mantap, Bro. Tengok, oi. 4 kilo. 4 kilo. Gama pising. Mantap. Okay. Oh. Inilah rantau kasih. Setiap mancing hujan terus, Bro. Di rantau kasih. Hujan, Bro. Aku suhu, Bro. Kedinginan, Bro. Hujan. Hujan-hujan ini makan, Bro. Oi, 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 oi. Hujan-hujan mah, oi mah, hujan-hujan ini makannya, Bro. Babon, Bro, babon. Tengok, Bro. Oi, angkat aja, Bro, angkat, Bro. Babon, durasi, babon, Bro, hujan-hujan, Bro. Rumah, Bro. Tengok, Bro, kamera pun basah, Bro. Mantap. Mantap. Selek lagi apa ikannya, Bro. Oi, bara, oi. Hai. Strike, Bro. Mancing sore. Mantap. Bertambah jo. Bertambah jo. Ui. Ui. Oh, Mak, tepi biru. Tepi biru, Bro. Oi, sikit lagi, sikit lagi. Oi, Mak. Oi. Akhirnya. Terik
Narik juga bro, tarikan yang ngeri bro. Mancing setelah banjir bro, tengok bro ha. Wih, kalau sempat mainkan sikit dah lagi bro, bro. Wih. Ambil punggung dong. Nah, pakcik pangkal. Nah, bro, mbak, apa ambil kotoran? Ngeri tarikannya bro, bro. Mantap. Mantap. Tuh. Sikit lepas. Mau lepas lagi bro, sikit lepas lagi bro, bro. Oi, stek lagi. Oi. Hati-hati su. Oi. Oi. Juara bro, terakhir juara. Bro. Inilah barangnya, bro. Setelah banjir di Ermanto, bro. Tengok, bro. Ngeri sedotannya, bro. Ngeri, bro. Ini, bro. Super babon setelah banjir di Ermanto, bro. Inilah naik, bro. Mantap, gambar fishing mantap.